30. 5. 4. 5. No good. Five.
30. 4. 20. 5. Set.
4, 5, hut! Set! 4, 26, 36, hut! Incomplete. Incomplete.
20. 5. Set. 24. Green.
20. 5. 4. Hut. Incomplete.
30. Four. Hut. Blue.
Interception.
20. 6. 30. 5. Red. Incomplete. Set. Hut. 30. Hut. Incomplete. Set. Green. Incomplete. Incomplete. Set. 26. 36. Hut. Incomplete. Set.
30, 4, 20, 4, 4, 45. Incomplete.
Incomplete. Set. 24. Incomplete. Complete. Set. 26. 5. Green. Hut. Incomplete. Set. 44. 24. Blue. Hut. Incomplete. Set. Hut. No good. Incomplete. Set. Blue. Put. Incomplete. Four. Put. Incomplete. Set. Put. Incomplete. Set.
ready. Four. Blue. Hut. It's good. Bumble.
30. Five. Complete. Set. Hut. Hut. Interception. No good. Set. 24. Hut. Red. Hut. Good.
30. Four. Hut. It's good. No good.
30. 6. 40. 5. Good.
Incomplete. Set. 24. 35. Blue. 34. Hut. Incomplete. Complete.
incomplete. Four.
complete. Complete. Set. 34. Incomplete. Set. 36. 45. It's good. Bumble. Four. Blue. 20. What? Complete.
34. Hut. Hut. Incomplete. Four. Hut. Red. Hut. Set. 44. 20. Hut. Complete.
4! Hut! Incomplete. No good. Set. 25. 20. Incomplete. Set. 4-5. Hut. It's good. Complete. Set. 24. 45. Incomplete. Interception. Set. Hut. Interception.
interception. Six. Put.
It's good. Set 35.
Incomplete. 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 Set. Hut. 4, 6. 30. Hut. Set. Green. 4. Hut. Incomplete. Incomplete. Set. 35. Put. Incomplete.
25. It's good. Complete. Set. 34. 34. Blue. Complete. Set. 34. 44. 34. Four.
34. Green. 26. Green. Putt. Touchdown. Complete. Set. 24. 4. 44. Four, five.